Shalom, selamat pagi dan salam sukacita saudara-saudari terkasih dalam Kristus. Hari ini Isnin 3 November 2025, Minggu ke-31 hari biasa. Pagi ini renungan kita diambil daripada Injil Lukas bab 14 ayat 12 hingga ayat 14. Mari kita mendengar dan menghayati firman Tuhan. Yesus berkata kepada orang Farisi yang mengundang dia makan, "Apabila engkau mengadakan perjamuan siang atau perjamuan malam, janganlah engkau mengundang sahabat-sahabatmu atau saudara-saudaramu atau kaum keluargamu atau tetangga-tetanggamu yang kaya, kerana mereka akan membalasnya dengan mengundang engkau pula, dan dengan demikian engkau mendapat balasnya. Tetapi apabila engkau mengadakan perjamuan, undanglah orang-orang miskin, orang-orang cacat, orang-orang lumpuh dan orang-orang buta, dan engkau akan berbahagia, kerana mereka tidak mempunyai apa-apa untuk membalasnya kepadamu, sebab engkau akan mendapat balasnya pada hari kebangkitan orang-orang benar." Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Saudara dan saudari yang dikasihi dalam Kristus, ada sebuah cerita tentang seorang budak lelaki yang duduk setiap hari di luar sebuah restoran yang mewah di bandar besar. Budak lelaki itu tidak pernah masuk ke dalam restoran tersebut. Dia hanya merenung orang ramai yang makan dengan lahap. Kadang-kadang dia akan menutup hidungnya kerana bau makanan membuatnya lebih lapar. Tetapi yang paling menyakitkan bukanlah rasa laparnya, tetapi hakikat bahwa orang yang lalu lalang berpura-pura tidak melihatnya. Mereka cepat-cepat, seolah-olah budak lelaki itu tidak pernah ada di sana. Tetapi pada suatu petang, seorang wanita menghampirinya. Dia menepuk bahunya, mengajaknya masuk, dan mereka duduk makan bersama. Budak lelaki itu bukan sahaja berasa kenyang, tetapi juga berasa seperti manusia. Dia tidak lagi halimunan atau yang tak terlihat. Nah, saudara-saudari, kisah ini menggambarkan wajah dunia yang sering mengabaikan mereka yang di pinggir. Tetapi disitulah Yesus mencabar kita semua. Dalam pembacaan Injil hari ini, kita dapat melihat bagaimana Yesus mencabar kita agar memberi perhatian kepada mereka yang dipinggirkan. Apakah yang boleh kita pelajari dan hayati daripada pembacaan hari ini? Pertama, kita dipanggil untuk beralih daripada logik timbal balik atau logik balas jasa kepada logik rahmat. Dunia sentiasa mengukur dari segi untung dan rugi. Kita sering mengira siapa yang boleh memberi manfaat kepada kita, siapa yang boleh membalas kebaikan kita. Tetapi Yesus mencabar kita untuk memberi dengan tepat kepada mereka yang tidak dapat membalasnya. Itulah kasih yang mencerminkan kasih Tuhan. Kasih yang bebas, kasih yang tidak mengira keuntungan. Yang kedua,
Kita dipanggil untuk menjadi sahabat kepada yang tidak kelihatan. Yesus menyebut tentang golongan miskin, orang kurang upaya, orang yang tempang, dan orang buta. Ini adalah kumpulan yang diabaikan dan dipinggirkan pada zamannya. Dalam konteks kita sekarang, boleh merangkumi golongan miskin di bandar, kanak-kanak jalanan, pekerja migran, warga emas yang diabaikan, dan juga mereka yang disingkirkan dalam keluarga atau komuniti mereka. Kita dipanggil bukan sahaja untuk memberikan bantuan, tetapi juga untuk menyediakan ruang untuk dihargai, ruang untuk duduk bersama, ruang untuk merasa diri mereka manusiawi. Yang ketiga, kita dipanggil untuk mempersembahkan tanda-tanda kerajaan Tuhan sekarang. Yesus memang mengatakan bahwa ganjaran Tuhan akan datang pada kebangkitan. Tetapi pada hakikatnya, tanda-tanda ini mula muncul setiap kali kita mengasihi tanpa motif tersembunyi. Setiap kali gereja membuka pintunya kepada mereka yang dipinggirkan. Setiap kali kita duduk bersama mereka yang dilupakan, disitulah kerajaan Tuhan mula dirasai. Saudara dan saudari, menjadi sahabat kepada mereka yang terpinggir bukanlah tugas tambahan bagi gereja, tetapi intipati identiti gereja. Gereja yang setia kepada Kristus adalah gereja yang berani mengajak, merangkul, dan berjalan bersama mereka yang tidak dianggap oleh dunia. Jika dunia berkata, "Jemputlah mereka yang dapat membalas budimu," Yesus berkata, "Jemputlah mereka yang tidak dapat membalas budimu." Dengan cara ini, kita mempersembahkan wajah Kristus di tengah-tengah dunia. Kristus tidak datang untuk duduk bersama orang kaya atau berkuasa, tetapi untuk mencari, menyelamatkan, dan berkawan dengan mereka yang rendah. Semoga kita semua mampu hidup sebagai sahabat kepada mereka yang terpinggir, agar melalui kehidupan kita, dunia dapat mengalami kasih Tuhan yang sejati. Amin. Tuhan memberkati kita semua.